What's up guys? Okay, hari ni aku nak vlogging sikit lah. Vlogging tentang pembukaan kedai. Okay, buka kedai. Okay, Idris ada 8 outlet Jai Vapers dekat Norton sekarang. Kedai vape pun sudah start buka lah. Okay, Idris nak ajak korang macam mana nak beli kedai. Nak beli kedai pula, nak beli barang vape dekat kedai vape. Nah, example macam kedai Indran, kita ada letak petak-petak ataupun letak meja dekat depan kedai. So korang kalau nak beli, kita semua pun kena be safe lah. Temporary Indran dekat kereta sendiri, Indran tak pakai mask lah. So nanti kita turun, kita kena pakai mask lah. Sanitize dulu tangan. Korang jangan ingat biasa-biasa tau. Ingat barang ni sudah okey semua, tetapi kita tetap kena jaga kebersihan juga. Sanitize dulu, lepas tu pakai mask. Tengok dekat luar, ramai orang pun pakai mask. Okay, sekarang lokasi Adrian berada di Legenda High. Adrian punya outlet ada satu dekat Legenda High dekat tingkat atas. So Adrian akan pergi tapau Starbucks dulu. Okay, tapau Starbucks dulu, lepas tu kita baru pergi. Adrian nak ajak korang macam mana nak masuk kedai, lepas tu beli barang. Senang je, macam operasi macam biasa je. Macam korang pergi ke kedai vape, macam korang pergi ke kedai makan, macam biasa-biasa. So kena sanitize tangan, pakai mask, lepas tu pergi beli Starbucks. Sebab sekarang pukul 1 lebih, tapi pos laju lagi, nak hantar barang lagi, nak pergi tengok kereta A86 lagi. Hisap vape dulu. So Adrian kalau tak puasa, Adrian cakap lah, Adrian tak puasa. Kalau Adrian tak lapar, Adrian try lah. Okay, tapi hari ni Adrian memang tidak puasa. Ini Atri Pal SE yang baru. Adrian akan buat review tentang barang ni. Coming soon, Pal SE. Mereka upgrade dia punya ini cartridge. Sebab ramai orang last time dia complain dia punya cartridge kepala dia senang terkeluar. Ni Snow Wolf yang baru, P50. Ni memang syok. Right, touchscreen. So sebelum turun kereta, hisap belah dulu. Lock. Ambil Starbucks card. Ada 4 kamera di dalam. Ni, kena buat review barang ni. Flavor baru. Flavor naughty. Right. Ni, barang nak post bagi customer nanti. Starbucks. Weh, Hassan tak boleh buka. Lah, gate tutup pula. Kena guna pintu utama. Tadi nak masuk pun kena sanitize, kena check dulu. Nah, sekarang inilah Village Mall. Banyak dah buka dah kedai. Tapi kalau nak makan tak boleh lagi ya. Nak check dulu. ADRIN. Tak boleh lah. Okey. Ya. Yeah. Jam bro, vlogging boleh? Boleh. Macam biasa. Macam biasa? Ya. Ya. Tak boleh duduk lagi ya. Bila boleh start duduk? Tak boleh lagi. Tak duduk ah. Ha? Tak lagi. Apa dia? Tak lagi. Kena tunggu. Sementara. Ai punya kedai sudah buka. Tu apa? Dengar tak? Cek kat eh. Nah. Tapi tak boleh record eh. Dia bagi dia retoy, oh. Lepas tu nanti baru pergi ambil, oh. Senang. Oh ya. Yeah. Kalau tak boleh ambil bagi saya. Oh, saya masih retoy bagi you. Okay, thank you. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Ni, saya dapat. Oh lama. My baby. Hi baby. Choking. Tengok depan. Fuh. Aduh. Buka balik mask. So hari ni actually dah ramai kedai dah start buka. Tetapi korang kena jaga-jaga juga. Sebab kalau korang tak pentingkan diri sendiri, korang pun juga kena pentingkan orang lain. So sekarang Adrian nak heading ke Adrian punya kedai. Dekat je dengan Starbucks. Sangat dekat. Dekat Legenda High ni.
Ah, ada satu part lagi kita nak kasi korang tahu dia. Ah, ini Zoom World. You will Zoom World. Flavor yang mama. Flavor yang apa bodoh flavor yang. Flavoring dia memang memang cokeng. Memang memang kencau ini barang. Zoom World dia You will. Kalau last time korang kalau pakai itu You will caliper kan, korang sudah boring kan. Inilah pilihan korang. Aduh, so sesiapa yang budak Sungai Petani, area-area Legenda High, kalau senang boleh mai singgah dekat sini, kedai Entren. Right. Jai Beepers ada dekat depan. Dekat atas ramai orang dia pass by je. Nah, nampak tak signboard Jai Beepers. Ni Jai Beepers. Okay, kita kena cari parking dulu. Ni. Jom ni. Okay. Right. Jom, let's go. Hey. Ah, kena ada orang boleh masuk dulu. So every customer datang kena pakai ini dulu. Kena check dulu. Okay, so kita buat karisan ni lah. So bila masuk kita kena hand sanitizer dulu. Mana? Ini lah. Okay, yeah, kita kena sanitize hand dulu customer. Dua tangan lah, dua tangan. Ya. Lepas tu kita akan check dengan thermometer dulu temperature. Okay, 36.3. So kira okey lagi lah. Kita boleh atas pada 37.5. Okay. Lepas masuk, kita buat pilihan. Selain itu kita kena maintain lah social distancing. Ya. Semua flavor tak boleh try eh. So korang tengok video-video live ke YouTube ke, flavor apa yang sedap, korang pilih, korang beli. Macam ni, senang. Last sekali, kita set up tempat untuk bayar dekat sini. Boleh buat bayaran ke sini. Ha? Macam ni, direct terus, senang. Ya, bayar macam ni. Lepas tu ambil receipt. Last sekali, kita akan ambil information. Yang nama dengan nombor phone. Nombor phone? Ya. Sama dengan Starbucks. So kalau senang, korang boleh pakai e-wallet, senang sikit. E-wallet pun boleh. Pakai e-wallet senang sikit. Ataupun online banking boleh ya? Boleh. Semua senang. Boleh, kad pun boleh. Macam ni senang sikit. Kalau pakai e-wallet, kita ada 50% discount lagi untuk Sugar Lab. Untuk Sugar Lab e-juice? Ya. Okay. Macam boxer. Lah ni kita sampai Pekan Baru punya outlet. Sama juga, korang kena buat macam ni. Dia macam ni. Tengok ada orang tengah tunggu ni. Okay, buka. Okay, kena buat apa dulu masuk kedai? Check temperature dulu. Check temperature. Tunjuk sikit. Okay. Tunjuk. 36. 36 normal, okay. Sampai berapa tak normal? 30 berapa? 38 ke atas. Okay, so okay. Pukul 10 sampai pukul 7 lagi. So sekarang I akan heading ke pos laju kejap. Lepas tu kita pergi tengok kereta A86. Alright. Panas tu. So no worries guys, banyak produk lagi akan masuk. Flavor lah, e-juice lah, mode baru lah, port baru lah akan masuk. Nak pakai e-wallet boleh, online transfer boleh, cash money boleh, macam-macam boleh. Jauhnya ni pos laju. Jauh, hari ni Jumaat. Tak tahu ada buka ke tak. Aku rasa ada buka kot. Depan. Sebab post office tak buka. Tiap-tiap kali aku hantar dekat post office je. Post laju. Sebab hari ni Jumaat kan, post office tak buka. Kita kena datang post laju. Aduh, jauh. Farhan dah hantar, korang tengok lah post laju. Banyak tu pasal. Nak post keluar pun takut tu. Banyak sangat barang full dalam. So pos laju punya barang dah post. Sekarang Idrin akan heading ke kedai Foreman Idrin. Kita pergi tengok A86. Okay, actually kedai Idrin kan ramai orang tak tahu Jai Beepers, alright. Kedai Jai Beepers Idrin ada 8 outlet dekat Sungai Petani,
Adrian ada 3 outlet, iaitu dekat Legenda Heights yang tadi Adrian pergi tu. Pekan Baru adalah HQ. Satu lagi dekat Puteri Jaya, Bandar Puteri Jaya. Lepas tu dekat Kelantan ada Sepiji. Ha, Sepiji. Ha, Kelantan ada satu kedai. Penang kita ada 2 kedai. Adalah dekat Relau dan juga Falim. Butterworth kita ada satu kedai juga dekat Raja Uda dan juga Elostar. Elostar dekat itu Aman Central lah. So kalau korang tak tahu location, korang boleh pergi ke Facebook page dan tekan Jai Vipers. Nak beli online pun boleh, nak beli dekat kedai pun boleh. Dan ni my address tujuk ni. Inilah sengatan ni. Korang tengok, korang ingat tak ada barang kan, macam hutang-hutang kan. Tak ada, ni bypass. Mestilah tak ada orang, tak ada building dekat sini. Sebab ini dia bypass. Okay, kita shortcut. Tengok, baru 10 ni. Ni Taiko dia. Ni dream car aku ni. Full lah mak, baru 10. Hey Ami. Tandan. Hai. Kering. Extend. Letih. So sampai sini sahaja kawan-kawan sekalian. Alright, jumpa korang di video akan datang lagi ya. Okay, jangan lupa like, comment and subscribe. Jangan lupa like, comment and subscribe.